Hai semua, di saluran Wower, hari ini saya akan tunjukkan cara buat tekstur pak untuk Minecraft. Pergi ke carian Google dan tulis Minecraft Text Tag Template. Kita hanya perlu tekstur pak kosong, jadi muat turun file itu dan ekstrak kandungannya. Selepas ekstrak file tadi, letakkan folder itu di desktop dan namakan ia tekstur pak saya. Kalau nak tukar gambar muka depan tekstur pak, muat naik gambar pilihan anda dan namakan file itu pack. Untuk tukar blok, pergi ke folder Assets, Minecraft, pilih Blocks, Textures. Di sini ada gambar semua blok. Klik kanan blok pilihan, buka dengan Paint 3D. Dalam Paint 3D, anda boleh edit blok tersebut. Selepas siap, tekan Save. Blok yang diedit tadi akan kelihatan berbeza dalam game nanti. Itu saja tutorial hari ini. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Jumpa lagi.